Quel est dé? Wow. Maju. Mati kau, mati kau. Mati kau. Mati kau. Reaper, mati kau Reaper. Bastion yuk. Bastion, Bastion. Ah, robot dikeselin. Kau. On fire, Ji. Oh. Aduh, mati aku. Ah, gila bojek dia ni. Gila bojek dia ni. Mati Korin. Masih apa? Selu-selu ada ulti aku. Nah. Menang cu. Aku maju, aku maju. Aku sama Rey ini. Nice, nice, nice. Nice, nice, nice. Okay, okay. Daraku hit dia belakang aku. Mak, kena tembak Asia. Ah, kena ulti Reyna. Aman lah. Maju. Waduh.
Hackernya ini susah. Tahu kau. Sangat menang. Ya dong. Susah kan hackernya itu. Aju habis, mati tadi. Nice, nice. Wow, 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 wow. Fire, Jo. Wah, oh, dua mati. Enggak banyak effort lagi. Makasih Dewo, dewo. Kau. Lemau buka buk ni. Laju, laju. Kau. Laju, laju, laju. Nice, Ji. Nice, nice, nice. Siapa MVP? MVP. Akhir. Adik.